Semua pihak termasuk kerajaan, sektor swasta dan pemain industri pelancongan perlu mewujudkan usaha kolektif bagi membina semula industri pelancongan negara. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Seri Nancy Shukri berkata, langkah tersebut bagi memastikan industri pelancongan terus berdaya saing dan Malaysia kekal sebagai destinasi pilihan utama. Beliau turut menggariskan 10 langkah yang boleh dilaksanakan termasuk mengubah suai strategi pemasaran dan promosi, memanfaatkan teknologi dan menjalin kerjasama serta membentuk persaingan sihat. Higher learning institutions, federal and state government, airlines, associations, schools and international partners of the same tourism theme are among who we can work with. A travel agent can work with another travel agent. Product and site owners can cooperate with travel agents. Event companies can join forces with venue providers and hotel. The time is to enhance collaboration or collaborative competition among the players. Tambahnya, negara juga perlu mengamalkan pelancongan bertanggungjawab dengan menerapkan kebiasaan baru dalam aktiviti perniagaan harian. Beliau berkata demikian pada sidang media secara maya pelancaran TPN Virtual Advisory Clinic TVAC. Perkhidmatan rundingan secara maya bagi usahawan dalam sektor pelancongan inisiatif Tourism Productivity Nexus TPN bersama Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC.